kalau tak campur nanti susah pula. Apa-apa hal kita kesusahan orang tak peduli kita, campur. Buatlah subur macam orang lain. Kalau majlis itu pada bersongkok, bersamping, buatlah sambung, bersongkok, bersamping. Kalau dalam majlis itu orang semayang, ikut semayang. Semayangnya Wallahu'alam. Kemana arahnya tidak tahu. Sudah ada marat, penyakit di dalam jiwa dia. Jadi dengan sebab dia tidak mau merubah dengan penyakit yang ada pada diri dia, fasada Allahu marad. Dia bukan semakin baik, bukan semakin sembuh, tetapi semakin bertambah penyakit ditambah penyakit ditambah penyakit. Nah, itu yang masalah apa tadi? Wah, syukur. Dia buat, dia rasa nak mengelirukan orang, tetapi yang berkeliru diri sendiri, tetapi dia tidak dia rasa. Jadi inilah yang menjadi pegangan kita. Kerana kita manusia ini yang hidup, yang mempunyai roh. Jadi roh ini mempunyai unsur-unsur akal dan mempunyai unsur syukur. Akal, dia mendapat ilmu dari pemikiran, daripada apa yang dilihat, daripada alam semesta ini. Dia dapat mengetahui bahawa Allah itu wujud. Jadi ilmu. Dan dengan syukur manusia mempunyai dari rasa yang sempurna. Dari lihat, dari dengar, dari macam-macam dari 5 dari yang ada. Jadi manusia ada istimewa itu. Sebaliknya kalau binatang, dia hanya ada syukur saja. Kalau dia sejuk, nak hujan dia kejar pada kambing, lari masuk ke rumah. Kalau lembut dia sejuk, dia memuaklah. Kalau Tuhan dia tak hidupkan api unggun, sebab dia ada rasa macam tu. Dia rasa sejuk, rasa panas, tapi rasa malu tak ada, sebab akal tak ada. Tapi manusia mesti mempunyai dua. Dia ada ilmu, dia ada akal. Kerana dia berakal, dia ada ilmu. Dia punya dia rasa, dia sedar, dia malu, dia takut. Berbanding dengan binatang tadi hanya mempunyai syukur. Tapi orang munafik disifatkan oleh Al-Quran, wa ma yash'urun. Tidak ada lagi dari rasa pun tak ada. Jadi dia rasa ada, dia tahu ada Allah, tapi dia tidak rasa adanya Allah yang menuntut dia supaya berbuat itu, berbuat ini. Jadi dia setakat tahu, tetapi tidak mengihyahkan tahu dia, mengihyahkan ilmu dia. Jadi iman dia, dia mendakwa dirinya sebagai seorang Islam, tapi imannya tidak hidup. Ibarat lampu dipegang di bawah kudu ini, tapi tak menyala, bateri tak ada. Tentu kata lampu tentulah boleh menerangkan kalau gelap, tapi lampu di bawah, tapi tak menyala. Islam yang dipegang tetapi imannya tidak hidup.
iman tidak hidup, maka Islamnya mengapa-ngapalah, muncul lalu melintang patah. Itu saja rasuah salah satu kuasa buat itu keren tak senonoh yang memalukan, tapi masih lagi dengarkan dia Muslim. Dia Muslim, dia cuba nak mengelirukan orang lain dengan Islamnya itu, tapi sebenarnya dia sendirilah yang terkeliru. Masalahnya tadi itu ulama tidak memiliki diri rasa. Jadi kalau tidak ada diri rasa, tadi yang Rasul kita bersabda, saya di zaman yakun nasu azal min syiai, atau dalam Al-Quran tadi, ulaika kal an'am bal hum adall, lebih sesat, lebih rendah daripada manusia dijadikan, dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tetapi akhirnya summa radadnahu asfala safilin. Itulah dia al-zalzal min syiah, itulah dia balum awal minal an'am. Banyak cakap, banyak silap. Jadi itu yang saya rasa kita perlu ambil daripada kita mengasihi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan setakat kita membacakan fasilah-fasilahnya, bukan setakat kita meraihkan malam-malam sempurnanya, bukan kita hanya menggantungkan hadis-hadisnya, menyebut-nyebutkan hadis-hadisnya, tetapi kita mesti ada ihya al-ilm, menghidupkan ilmu. Dalam menghidupkan ilmu, dia ihya al-iman, mengihyakan akidah. Maka ini kalau kita tengok, orang lebih menumpukan kepada soal-soal ibadah daripada soal-soal akidah. Saya pandai melaksanakan ibadat-ibadat sembahyang, ibadat puasa, ibadat zakat, ibadat haji, malah dikursus-kursuskan lagi. Tetapi orang yang seperti ini masih lagi menghina Rasulullah SAW dengan mendakwa dia juga yang menyebarkan agama Islam dan menolak Al-Quran, ibadahnya cantik, tetapi menolak Al-Quran sebagai satu dari rukun iman, menghina Rasulullah SAW sebagai satu dari rukun iman. Jadi ini kan uang yang syukur. Jangan kita juga jadi seperti itu. Kita mesti ingatkan bahawa dalam hidup beragama kita ada aqidah, ada syariah, ada tasawuf. Aqidah, zaman Nabi kita pun 13 tahun untuk memperkokohkan aqidah, untuk mengucap dua kalimat syahadat, mengaku tiada Allah, tiada Tuhan melainkan Allah, dan Nabi Muhammad Rasulullah. 13 tahun